Hai. So, hari ni Kejap. Bagi saya intro dulu. Okay, so kita dah nak beda sisi badan 22-23. So, inilah salah satu kenangan kami ya. Jadilah badan. Kau pun tak menyesal. Jadi multimedia, banyak poster kena buat. Ani. Jadi SEO. Jadi SEO. Banyak kerja. Banyak kerja. Solo weekend je. Weekend. Nak jadi presiden. Nak jadi amanah. Jadi saksikanlah saat-saat terakhir pada 22-23. Kata-kata terakhir anda sebagai seorang baja sesi 22-23. Kata-kata saya kepada perempuan di luar sana, pastikan korang semua apa cuba. Tak nak tahu malu lah. Apakah kata-kata anda sebagai seorang baja terakhir dekat GGP ni? Bila perempuan dan selamat berpisah wahai baja-baja baik saya. Dah fikir budak pompom buat yang terbaik interview nanti. Nanti kalau nak jadi VP, bukan hanya sebagai sekadar nama dan kebanggaan, tetapi ia merupakan amanah yang dikurniakan oleh Allah untuk kita laksanakan. Jutaan terima kasih dan penghargaan kepada rakyat seperjuangan serta tuan saya, iaitu 14 orang ahli Madrasah Al-Intiza, Majlis Tertinggi Badang, Lajnah Amanah, Lajnah Musalah, Lajnah Data, Lajnah Kesawanan dan Lajnah Multimedia, Badan Jawab dan Kurniaan dan seterusnya. Semua belajar. Saya nak jadi bada. Apakah kriteria yang perlu saya ada? Awak nak jadi apa ni? Nak jadi Lajnah Multimedia. Multimedia? Apa lagi dengan awak? Kita boleh buat apa je. Kita apalah, awak ni jahatlah.
ada dekat Bukit Melaka. Boleh bagi dia orang. Amin. Nak tanya, okey. Apa yang pak cik faham dengan ayat yang ni? Ayat daripada surah Al-Hajj ayat ke-46. Sebenarnya bukan mata itu yang buta, tetapi yang buta ialah hati yang di dalam dada. Kalau bagi pandangan saya lah, sumum bukmun umyum fahum layar bi'un, eh. Allah telah menunjukkan pintu hati mereka, pendengar mereka, mata hati itulah. Bagi saya, apabila ayat ini, apabila Allah Subhanahu Wa Taala tutupkan pintu hati, pintu pendengaran, pintu penglihatan, walaupun macam mana pun, mereka ini hanya Allah sudah tutupkan pintu hati mereka. Jadi yang beri hidayah insyaallah Allah Subhanahu Wa Taala saja yang bukakan hati mereka. Insyaallah. Subhanallah. Alhamdulillah, terima kasih Pak Cik. Okey. Di mana kah? Rasulullah mendapat mendapat wahyu pertama. Benar. Saya boleh jumpa. Aku tak sangka tu kau ramai tu. Aku fikir kau dah kalah tu. Astaga. Yeay. Tahniah, tahniah. Potong. Kena semua lah. Mana? Kat sini. Cepat lari. Betul lah, mesti kau bakar. Tengok main.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Fima razaqtana. Amin. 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 Aliana lah, terutamanya yang merancang program dakwah. Ustaz ni tak terlibat secara langsung. Ustaz terlibat yang kita cari-cari duit je. Cari duit punya banyak-banyak banyak minggu, dah habis satu hari je. So, terima kasih banyak atas kerjasama kalian. Bersusah payah, bukan senang tau. Pengalaman jumpa orang nak bagi dakwah, ada yang didakwahkan balik. Pengalaman ni kita akan dapat kalau kita tak buat. Pengalaman ni kita akan rasa kalau kita tak rasa hari ni. So, tahniah kepada anda semua kerana berjaya mengharungi ujian-ujian tas-tas yang telah ditetapkan. Kita mulakan dengan tempat ketiga. Jatuh kepada kumpulan Groot. Okay, group. Group 6. Yeay! Jani. Johan, jatuh pada 5. Zok, beda. Jatuh kepada grup 1. Oh ya. Apa kata lah? Gila Zahid, gila. Kedua, cepat kedua sah. Grup 2. Oh, bareng. Pada 2023, Sari Ha! Assalamualaikum semua. Okay, first kali saya nak ucapkan terima kasih dekat korang semua sebab sudi jadi ibadah. Cik, bukan sudi jadi ibadah sebab okay, kita sama-sama jadi ibadah, kita sama-sama jalan temujawab, kita sama-sama buat air jagung. Kadang korang penat tapi aku paksa korang datang jalan air jagung. Aku harap korang tak lupalah aku. Takkanlah korang lupa, aku paling comel ke? Kan, biasanya hari lain kita paling comel. Tapi hari ni orang tu yang paling comel sekali lah. Okay. Saya Nur Adin akan memberikan kepada Izzatul. Okay, so saya Izzatul Solehah Lajnah Multimedia. Boleh tak tutup mata? Saya akan menyerahkan hadiah ini kepada Thank you.
Adik Farah Adik Farah Adik sendiri. Wow. Wow.